Arahan 24 Majlis Keselamatan Negara MKN telah mewajibkan semua agensi kerajaan dan organisasi termasuk syarikat telco sebagai infrastruktur maklumat kritikal nasional untuk mematuhi standard ISO 27001. Ini bagi memastikan semua agensi dan organisasi kritikal negara mencapai tahap keselamatan tertinggi dalam usaha melindungi data mereka daripada dicerobohi. Jelas Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobind Singh Deo, Kod Amalan Am Pengguna untuk Industri Komunikasi dan Multimedia turut menekankan aspek keselamatan data supaya penyedia perkhidmatan dapat mengambil langkah-langkah ketat bagi memastikan pelindungan data peribadi pengguna di tahap yang tertinggi. Akta 709 Tuan Yang Pertua yang berkuasa mulai 15 November tahun 2013 telah mewajibkan pendaftaran pengguna data yang tergolong di bawah 13 golongan pengguna data sebagai salah satu mekanisme pematuhan di dalam pelaksanaannya. Selain itu, JPDP juga telah mengeluarkan standard perlindungan data peribadi yang menetapkan kehendak minimum yang perlu dipatuhi oleh pengguna data, iaitu standard keselamatan, standard penyimpanan dan juga standard integriti data. Sehingga 30 Oktober lalu, 12 kes yang telah berjaya diselesaikan Jabatan Pelindungan Data Peribadi JPDP melibatkan jumlah denda RM54,000 dan RM80,000 berikutan pelanggaran Akta 709 Akta Pelindungan Data Peribadi 2010. Gobind menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Beluran Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi.